Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Today we continue with the term of a sequence. Okay, the term of the sequence. So, what is the term of a sequence? Okay, term of a sequence is known as the N term. N term, N is written as T N. So term of n, okay, term of n is equal to n term. Alright, so man, okay, right, example, okay, example, determine the fourth. And 14 and 14 terms of 5 negative 10 20 and so on. Okay, solution. Solution. First, we identify. Okay, identify. This one is first term, second term, third term. Upon. Here is the N. Okay. 5. Okay, by using algebraic expression. Okay, by using algebraic expression, 5 equals to 5 times what's number. Okay. So kita continue dulu. 5, negative 10. Times, okay, 5 times 2 is equal to 10, but this one is negative 10, so we put negative 2. Okay, and then we have 20. 5 times negative 2 negative 2. So, 5 times negative 2, negative 10. Negative 10 times negative 2 is positive 20. Okay, so kita nampak dah kat sini. Of course dah mesti darab dengan negative 2. And then untuk power dia pula, you all tengok. Sini mesti jadi 1 supaya dia dapat 5. So, power dia kita nak letak berapa? Kita kena letak 5. Sini kena letak kosong. Ulama kosong. Okey, sini kena letak 1. Sini kena letak 1 dan 1. So, kita nampak ini ataupun kita boleh tulis 5 times negative 2 to the power of 2. Pen kembang pula. Okey. Tu ah. Ha, tu. Right. Then baru kita letak sini TN equals to 5 times negative 2. Ha, ni N ni. N ni kita tak tahu nak letak apa. Letak N. Okey, letak N, N apa? So kita tengok sini, kalau saya letak sebab dia T1, T2, T3. Okay. T1 sini n dia mesti 0. Okey. Atau you boleh tulis macam ini. 5 equals 5 times negative 2 1 minus 1.
Okay. 1 minus 1 is equal to 0. Atau yang kedua, 5. Negative 10. Negative 10. 5 times negative 2. Ini nak pergi dapat 1. Of course lah. 2 tolak 1. Okay. Yang ini pula. Nak pergi dapat 2. So, kita kena letak. Kena letak. 5 times negative 2. 3 minus 1. Okay. 3 minus 1 equals 2. 2 minus 1 equals 1. 1 minus 1 equals 0. So, yang berubah sekarang ini ialah yang ini. Ini yang berubah. Nampak? 1, 2, sini, 3. Okay. 1, 2, 3. So, N. Yang lain, kita salin bagi sama. Okay. Sama, same, same, and negative 2, negative 2, and, ni sebab ini, 1, 2, 3, dia berubah, so gantikan dengan n, substitute with n, minus, yang tak berubahnya, minus 1, nampak, minus 1, minus 1, and minus 1, so, minus minus 1. So, kita dapat lah. Tn equals to, maksudnya T1, kalau kita substitute n term, okay, T1. T1 equals to 5 times negative 2, 1 minus 1. So, kalau kita, okay, kita dah dapat yang ini. Okay. So, then soalan minta determine the fourth and 14. The fourth tu tak apalah, you boleh kira sendiri, kan? Ini you darab saja dengan negative 2. You akan dapat negative 40. Tapi kalau 14, takkan you nak list out all the terms. T14 until T4, okay. T14, you nak list out semua. Tak boleh. Ini saya tunjuk yang tak, yang susah sikit. Okay, yang susah sikit. So kita dah dapat formula dia, algebraic terms, algebraic expression. Okay, so dia minta T4, you salin je, 5 times negative 2, 4 minus 1, 5 times negative 2, 3. Negative 8. Negative 2 to the power of 3 is 8. So 5 times negative 8 is, sorry, 5 times positive 8 is sorry, negative. Negative 2 times 2, negative 2 is positive. Okay, negative 8. Answer is negative 40. Okay, next. T14. Okay, for T14, 5 times negative 2, 14 minus 1. Then you dapat 5 times negative 2, 13. And then by using a calculator, okay, 5 times negative 2, 13. Okay, equals negative 40,960. Negative 40,960. Jenuh kamu kalau nak buat, nak list out semua tu. Okay, so boleh tengok berulang-ulang kali benda ni, okay. Berulang-ulang kali supaya
kita lebih mudah faham. Kadang-kadang kita terlupa, right? Ataupun saya tunjuk satu lagi. Tunjuk satu lagi. Oh, 10 minit dah. Okay, tak apa. Thank you.